tunjuk cakap nothing. Dekat sini ada elbow, kat sini ada shoulder. Dekat luar ni. Okay? Kat sini je. Kita boleh buat semua sekali pun boleh. Kalau you nak. Kalau you nak buat bahagian-bahagian ni pun boleh juga. Eh? Nampak sini. Boleh? Dia kat sini elbow, kat sini shoulder. Right. So, kalau you nak buat semua pun tak ada masalah. Pun sedap juga. Sedap? Okay, alright. Then?